Hai, saya Diana. Saya jadi customer kepada Denny dah lebih 5 atau 6 tahun macam tu. Hari ni saya nak buat Brazilian Keratin treatment. Okey, inilah hasil Brazilian Keratin treatment. Nampak macam iklan shampoo tak? Jadi kalau siapa-siapa yang busy, berkejaya, busy, tak ada masa nak siap ataupun suri rumah tangga yang busy jaga anak semua, boleh buat Brazilian Keratin ni. Sebab bila you bangun tidur, you dah rambut you dah cantik. Tak perlu lagi nak blow ke, nak curl ke, senang siap. Okey, so untuk look macam ni, I bagi 5 star. Thank you, Denny. Bye.